untuk orang-orang baru Macam saya sikit sebelum ni Saya dah pernah berasik Kita nak Selevelkan kita dengan orang-orang profesional ini It's very hard Kalau kita baru dalam 3 ke 4 game je Faham Jadi keyakinan diri tu kena diterapkan Of course, kena ada buat <laughs> homework <laughs> Tapi <laughs> homework tanpa execute <laughs> Itu yang sangat-sangat sukar sebenarnya Jadi kita kena lihat Adakah GMX Kelantan execution itu Dapat dilaksanakan dengan lebih kerap lagi Berhampar dengan pasukan homework Yang sekali lagi ya Bagi pendapat berbeza aku Kesian dekat Izan Amin bukan kesian apa. Dia kena adapt dengan pelbagai roma sepanjang kerja dia sebagai seorang professional player. Tapi tak apa, kita fokus balik kepada draft. Dangerous Grass adalah map pilihan untuk game pertama ini. Ada tak pendapat awal daripada awak kategori tentang map ni yang akan maybe ubah sedikit gameplay buat kedua-dua pihak? Yes, mestinya akan memberikan kelebihan lebih tinggi lagi kepada Ambush Uh, drafting star atau draft pick off meta tetapi ini juga secara tak langsung memberikan laluan yang lebih besar lagi kepada double fighter meta di bawah masuk benar disebabkan kalau kita buat apa-apa main pun senang nak digang senang nak di ambush ini akan jadi masalah yang agak besar. Pada hari semalam kan? saya agak terkejut tahu di mana pasukan JM sekarang bawa double fighter tapi jungle mereka bukannya Yasin Shade. Jungler mereka adalah Lancelot. Selalunya kita nampak double fighter ni adalah Yasin Shade sebagai tunjang utama damage anda and then bawa double fighter. Tapi kenapa semalam dengan Lancelot, mereka still boleh adapt dekat double fighter punya meta. Ini yang saya rasa ini adalah salah satu uh, perbincangan yang dah lama juga mm -hmm. di mana adakah drafting yang paling efektif, uh, meta uh, draft paling terbaik? ataupun draft yang mereka dah pun selesa call, untuk oh, diguna are. pakai. Yeah. Dan oh, jelas pada oh, malam mereka like gunakan draft yang paling selesa. Ya, yeah. kita boleh katakan mungkin Jajal lebih selesa untuk menggunakan line slot daripada Yi Dan tak kisah walaupun Yi adalah pilihan yang lebih baik lagi untuk double fighter meta tapi assassin <laughs> yang If lebih ber no kita boleh katakan memberikan impact yang lebih tinggi. Tak mengapa. Saya akan pilih kepada draft yang mereka dah prepare lebih yeah. awal. Dan nampak sangat-sangat selesa mereka menggunakannya pada hari semalam Tapi hari ini mereka tak dapat laksanakan perkara tersebut Di mana Angela telah dikeluarkan Cici telah dikeluarkan memburu membuka ruang kepada James Kereta Mendapatkan baksia terlebih dahulu Tapi ada fun fact sedikit mengenai Daniel Munster dan Daniel pernah bertanding antara satu sama lain Di MDL Indonesia musim ke-10 dan musim ke-11 RRQ Sena mengalahkan Onyx Prodigy 3 berbalas kosong Di separuh akhir MDL ID musim yang ke-10 Jadi kalau ikut skor dekat sini Nampak gayanya Daniel satu, Monsters kosong. Alah, MDL-MDL lah. Ini MPL. Beza, man. Beza, man. Reset balik. Skor reset balik. Tak semestinya boleh mendapatkan kemenangan yang sama... ...di dalam arena yang berbeza. Kita kena lihat terlebih dahulu. Pasukan Rombois... ...membuka ruang kepada Chip dan juga Zuchid. Telah diambil terlebih dahulu. Riz dengan adanya... Chip ini dalam Dangerous Grass punya map Betapa besarnya impact chip ini Pendapat awak tentang pengambilan hero daripada pasukan Homeboys Daripada dua hero pertama je kita nampak yang pasukan Homeboys Mereka dah sedia dengan pemilihan map tu sendiri uh, Untuk adaptasikan dengan pemilihan hero daripada chip dan juga Jusin Sebab kita tahu chip dia punya portal dia tu Dia nak pergi ke mana dengan cukup-cukup -cuk mudah Nak masuk ke dalam team fight Tambahan pula dengan ada Dangerous Grass Dia boleh je nak lakukan uh, pergerakan ambush Dengan adanya Jusin lagi menyukarkan sedikit sebanyak pergerakan untuk Kelantan Dibalas pula dengan membawa Matilda dan juga Kimi sebab kita tahu Mak Din adalah pengguna Matilda yang cukup-cukup baik Antara salah satu pengguna Matilda yang uh, saya, saya yakin ramai pemain juga dah tahu uh, pengguna Matilda Cuma dia buatkan jadi satu skeptical. Kalau bawa masuk Matilda Adakah dengan paksa Matilda ni boleh sasar dengan Baksha Itu yang akan berikan keutamaan tu JS Kelantan berhadapan dengan Mas Komboz Saya rasa lebih kepada nak memberikan mobility kepada Baksa itu sendiri Dan at least ada cara yang lebih selamat untuk membuka map Ataupun membuka bush yang ada di dalam Land of Dana Yang ada di dalam Dangerous Grasp uh, Map ini Akan tetapi Soalan yang ingin saya lontarkan Lebih spesifik lagi adalah Penggunaan Kimi Dekat bahagian Gold Lane Sebab pada hari semalam Kalau tak salah saya Game yang ketiga Ataupun game yang kedua MQT menggunakan Kimi Dekat bahagian Gold Lane Wajarkah mereka Melaksanakan perkara itu Sekali lagi Ataupun Lihat terlebih dahulu Hero keempat Daripada pasukan Homeboys Baru decide Apa yang mereka nak lakukan Sejujurnya dalam situasi ini Tidak Seperti yang diletakkan Di bahagian Mid Lane okay. Di mana pada hari semalam tak begitu banyak yang mampu untuk dive ke bahagian belakang untuk memberikan gangguan kepada MKT. Jadi Kimi berada dalam situasi yang selamat. Tapi dalam situasi ini, dengan adanya chip, dengan adanya joy, kalau Kimi ini diletakkan di bahagian goal lane, mudah untuk menjadi sasaran kepada pasukan Homeboys. Khususnya dengan adanya Jushin, dengan adanya chip yang boleh ultra dive dia bawa tarik sekalipun untuk mendapatkan Kimi ini nanti meskipun Kimi ini kalau lah dia buat free sekalipun masih lagi boleh ditangkap boleh pasukan Homeboys lapu-lapu terus saja dikeluarkan menidakkan potensi untuk JMX Kelantan melaksanakan double fighter setup sebab ialah logik je untuk mereka lakukan itu sebab dah oh. ada jungle tank dekat bahagian mereka tersendiri sekarang ni untuk pasukan Homeboys Golin mereka tersendiri saya flip the script untuk Riz Kita sembang pasal double fighter dekat JMS Kelantan Untuk homeboys ada tak ruang untuk mereka laksanakannya sedangkan yang kita tahu MLQT pun pernah menggunakan fighter dekat bahagian golit seperti mana dibilang oleh Isanami. Sejujurnya pada saya untuk pasukan homeboys mereka pun tak ada masalah untuk buat double fighter sebab dekat tengah-tengah tu dah ada hero badge utility untuk DC. Tapi disebabkan mereka yang menutup Esmeralda dekat situ seolah-olah mereka tak akan bawa double fighter mereka akan kekalkan pure marksman dekat bahagian gol uh, untuk MLQT bawa. Benar juga. Disebabkan pelbagai hero Diving composition Atau hero yang boleh pergi ke backline telah dikeluarkan Tapu, Esme, Glue Antara hero yang kalau digabungkan dengan Flicker Boleh menangkap hero dekat belakang, belakang ini dengan sangat-sangat mudah Kalau mereka nak bawa masuk a pure marksman dekat sini First of all, Purify mungkin jadi salah satu spell yang bakal dibawa Ataupun Flicker Dan yang kedua adalah hero yang betul-betul boleh Mengelakkan diri mereka daripada ditangkap Oleh hero-hero backline yang masih lagi terbuka di dalam game ini. Salah satunya mungkin Arlot yang boleh pergi ke bahagian belakang. Ya, itu masih lagi boleh menjadi tumpuan mereka. Tetapi kalau Thanks, nak sir. kembali fokus kepada Batsman Club, masih oh. lagi bebas. Tapi baru saja di <laughs> bank pula. Bagi pendapat saya, sangat-sangat sesuai kepada pasukan Homeboy disebabkan masih lagi tiada hero tangkapan daripada GMX Kelantan dan juga tiada hero yang mampu nak dive dengan begitu pantas ataupun begitu mudah. Jadi, mana-mana marksman -mana yang ingin dibawa masuk oleh homeboy sepatutnya berada dalam situasi yang selesa. Saya memikirkan Harith tapi sebab dah ada Joy, dah ada Zuxin terlampau banyak magical damage output yang anda letakkan disebabkan kenapa Harith bila portal tu buka, Harith boleh masuk zaman force dia terus dan terus team fight serta-merta. Itu antara kelebihan bila adanya chip bersama dengan Harith. Kalau tidak sekalipun, hero yang ataupun marksman yang betul-betul boleh masuk portal and then fight je terus. Tak perlu tunggu stacks, tak perlu nak dapatkan uh, momentum terlebih dahulu yang boleh immediately fight. Salah satunya Cloud lah. Tapi telah dikeluarkan terlebih dahulu. Granger pun boleh juga sebenarnya masuk ke dalam portal terus lakukan tembakannya. Lebih-lebih lagi kalau dia dah sky Skypiercer, lagi cantik. Okay, sekarang ni untuk Jax Kelantan, hero yang terakhir. Kalau nak bincangkan daripada segi sudut double fighter, saya lebih suka sebenarnya kalau kata mereka masih ingat ke ke keadaan Pythons tersebut. Cumanya, dekat bahagian goal sekarang ni nak berhadapan dengan Granger, saya menjangkakan oh, untuk mereka boleh o. pergi hero tangkap ke belakang I terus. Obvious yang ditunjukkan, satu lagi hero. Nampak macam kalau contoh mereka nak hero tangkap, Arlok sesuai ke dekat bahagian goal sekarang nak berhadapan dengan Granger? satu uh, ke belakang terus. Uh, dia, dia dalam situasi di mana siapa yang boleh yang siapa terlebih dahulu. Kalau dengan penggunaan Dangerous Grass Map ini, ya Alot masih lagi mempunyai peluang untuk memberikan serangan hendap dan sampai kepada Gwen Jen terlebih dahulu. Kena lihat dengan berbaki dua saat saja lagi uh, hero apakah yang bakal dibawa masuk oleh JMS Kelantan. Rumpi yang telah pun di dikemukakan terlebih dahulu. Nampak gayanya sekali lagi double fighter yang dibawa masuk. Dan Kimi bakal duduk dekat bahagian tengah. Dah lah ada mobiliti yang cukup besar. Kalau dia bawa masuk flicker pun menambahkan lagi kupai dia nak larikan diri. Tambah pula dengan adanya guiding winds daripada Matilda. Seharusnya Kimi ini selamat. Tapi kita kena lihat terlebih dahulu hero terakhir daripada pasukan Homeboys yang masih lagi memerlukan EXP laner mereka. Yang masih lagi terbuka sekarang ini Arlot, Uranus, Edith. Edith. Sebab kalau kita melihat Baxia, Fobius, uh, Ruby di bawah masuk dekat sini, Edith sekurang-kurangnya mempunyai kemampuan untuk melepuhkan nyawa-nyawa front laner yang kebal ini tambahan lagi damage kalau dia bertukar kepada Primer Raph dia tersendiri boleh memberikan sumbangan kepada Granger dan juga kepada Joy Uranus Hylos loss uh, sorry sorry maaf uh, Hylos di bawah masuk untuk berhadapan dengan barangkali bias dekat sini Match up yang okey, saya rasa I think it depends on the pilot itself tadi kita berfikir daripada sudut damage tapi hmm. untuk pasukan homeboys pula mereka bercakap kebal berhadapan dengan kebal. Jom hmm. kita melihat siapakah yang akan mampu untuk melaksanakan stage competition dengan lebih baik lagi. So, kalau kita dekat sini untuk pasukan homeboys, mereka lebih kepada kalau ada portal. Masuk pula dengan ada gross pathway dan mudah lagi lah untuk pasukan dia sendiri. ranger dengan juga Joy nak terus masuk ke dalam team fight. Dah ada shortcut, ada eh, highway ada lagi. Ada highway lagi. Dia macam dia macam siapa cepat dia dapat tau sekarang ni untuk pasukan Homeboy. Jadi GMX Kelantan kena cari cara macam mana dia orang nak elakkan benda itu. Uh, untuk spread balik, disengage balik kepada pasukan Homeboy. Seharusnya Hylos ni bawa masuk Revitalize. Ya, akan menambahkan lagi keupayaan dia untuk team fight dengan lebih lama lagi. Jadi tiga Flicker untuk pasukan Homeboy dan empat Flicker untuk pasukan GMX Kelantan. Dengan harapan mereka boleh larikan diri daripada chip itu tetapi... Kita semua tak boleh lari di dalam Land of Dawn ini. Terus kita masuk ke dalam Land of Dawn. Game yang pertama di antara GMX Kelantan berhadapan dengan pasukan Homeboys. Pusingan yang pertama di mana kedua pasukan masih lagi mencari kemenangan mereka yang kedua. Setakat ini untuk permainan semestinya lebih mencari cara macam mana untuk uh, protect jungler mereka. Tapi Daniel ada beberapa kali mencuba untuk melakukan sedikit invasi kepada uh, jungler pasukan GMX Kelantan. Ya dan di mana kalau kita melihat daripada sudut komposisi bila Melkerti sepatutnya berada dalam uh, situasi yang agak selesa dekat sini. kecuali lah gerakan ke agresif dengan adanya sekeliling ego daripada Martin digabungkan dengan uh, pelanggan daripada Jaja. Ianya mungkin akan menggunakan tekanan lebih tinggi lagi. Tapi Jaja. Reza. Reza pun dah sampai mencari posisi Jaja pada kali ini. Diasak berterusan. Jaja hilang dekat tangan Emal. Baru satu langkah yang cukup baik daripada Pascal Homeboys. Ataupun lebih kepada kesilapan kecil daripada Jaja. Saya tak pasti ya guiding wind dah diguna pakai ke tak sebentar tadi. Saya pun tak pasti sebab macam level 2 tu baru dicapai oleh Maden seketika tadi dan kalau dia sempat sekalipun untuk menggunakan Gany Wind, saya risau jajah sendiri yang tak sempat untuk melakukan uh, tekanan tersebut dan mudah untuk pasukan Homeboys mendapatkan first blood seketika tadi. Bina nampak high loss pun masuk dalam team itu dengan adanya revitalize pada waktu yang sama dan that is a for sure kill untuk pasukan Homeboys yang berjaya dilaksanakan oleh mereka. Permulaan yang baik. Dan kita lihat apakah follow upnya ataupun apakah penerusan lagi t -fight itu akan dilakukan oleh pasukan Tomboys. Ya, kita juga ingin melihat bagaimana kalau rotasi terutamanya kepada turtle yang pertama ini mula melakukan rotasi kepada bahagian EX lane buat ketika ini antara Monster dan juga Reza untuk memastikan kedua-duanya mampu untuk memberikan tekanan lebih tinggi Bye. lagi dalam pengambilan turtle yang pertama. Tapi Reza menjadi sana harapan. Kat bahagian bawah sekarang ini percubaan daripada kedua pasukan. Reza mengintai peluang tapi lebih kepada nak pastikan semak samun yang berhampiran dengan tetel yang pertama ini tidak berjaya untuk dipegang oleh pasukan Jets Kelantan. Namun begitu, rotasi masih lagi memfokuskan kepada tetel yang pertama oleh Jets Kelantan sendiri. Terus dah level 4 bersama ini. Flicker digunakan lebih awal. Reza yang dicari lagi berterusan. Tetel yang pertama cuba untuk difokuskan. Gunung Spafwe masuk. Emal berdapatkan tetel pertama. Boys. Tapi Mak sempat untuk menjadikan Reza menjadi mangsa seterusnya buat kali ini. Emal dikejar, Emal diasak. Namun begitu Emal lah. Hilang juga di tangan Baiba. Membenarkan untuk dua kill Berjaya dapatkan. Jaja ditumbangkan juga pada kali ini. Daniel Gugot double kill untuk Baiba. Tiga berbalas dua. Tahu begitu Izanami cukup-cukup agresif apabila berjaya untuk mengunci double kill yang pertama untuk Izanami sendiri. Peluang yang cukup baik sementara tadi untuk Melkitty masuk ke dalam portal itu dan peluang itu diambil oleh beliau membenarkan beliau mendapatkan kill peribadinya yang pertama seketika tadi. Kurang pasti bagi pendapat peribadi saya, double flicker digunakan oleh Magden dan juga Maiman untuk betul-betul nak lockkan Imal seketika tadi. Tetapi salah satunya telah pun terkorban di dalam kursa tersebut iaitu Maiman. Tapi okeylah, at least dapat dua kill uh, ke atas namanya tersendiri walaupun dikorbankan. Ya, tapi kita juga kena mengingkirkan di mana Homeboys tetap berjaya untuk mendapatkan total. Mereka juga berjaya untuk mendapatkan kill lebihan. Dan kill tersebut disalurkan kepada goal yang mereka. Mereka kata ianya lebih uh, dimenangi oleh Homeboys dalam perbuatan turtle oh, yang ah. pertama sebentar tadi. Jadi, bijak juga bagaimana mereka menyedari di mana fokus utama GMX Kelantan sebentar tadi terhadap Emal menghabiskan resursus mereka peluang untuk mereka bebas mengeluarkan damage dekat bahagian tengah. Beberapa kali asakan yang asakan dilakukan oleh kedua pasukan. Cuma jika Kelantan susah sikit mereka nak masuk sebab adanya Izanami yang gunakan Jusin. Secara tak langsung itu mampu untuk lakukan disengage team fight. Jadi jika Kelantan kalau mereka nak masuk ke dalam team fight, mereka perlu pastikan pasukan, pasukan. homeboys tak ready untuk accept the team fight. Saya gemar apa yang Homeboys lakukan. Saya menjaga mereka nak bergerak lebih agresif lagi disebabkan mereka ada portal itu sendiri, mereka ada shotgun pada waktu yang sama dan hero-hero mereka adalah hero yang cukup bagus bersama-sama dengan Chip. Chip boleh masuk ke Crimson Beacon, Green boleh masuk membuka dia natanya yang tersendiri Choi boleh masuk terus buka electrifying base Tapi for now, mereka sedikit slow Sabar sebentar sebab kalau push kepada late game pun Mereka ada pure mark dengan Green itu tersendiri So sabar sebentar Daniel Cuba daripada Daniel mencari seorang pemain tu Bang terus main mak, mak Green Jay dikejar jajah juga Yang akan dia start betul risau lepaskan homeboys tapi lebih kepada cuba untuk pastikan posisi di kedua-kedua yang kedua ini dipegang rapi lepaskan pasukan Homeboy. Jep boleh menunjukkan muka. Jaja bersama-sama dengan dua orang lagi pemain Munster juga Mak Din yang cuba untuk memaksa dapatkan tetel yang kedua Reza dekat bagian harapan tetel yang kedua masih lagi dapatkan Emang bercuba berterus tadi lakukan lepaskan Homeboys mencari kedudukan pasukan Jaja Kelantan Mak Din sekejap Mak Din cuba bertahan namun tumbang di tengah Emang Jaja yang akan dicari terlebih dahulu oleh pasukan Homeboys tapi Jaja nyawa yang cukup rendah hilang di tengah Izzah monster Munster juga bergerak tumbang tapi lompatan demi lompatan masih lagi dilakukan oleh Munster sempat untuk Reza walaupun hakikatnya dia juga digugurkan pada kali ini Daniel juga tumbang di tengah Maimah draft yang penuh dengan flexibility, penuh dengan win condition. Mereka nak bermain kiting boleh, mereka nak bermain sangat handap dengan adanya chip, mereka nak bermain flank dengan adanya joy ataupun mereka hanya nak bermain uh, poking daripada jarak jauh dengan adanya granger. Jadi, home ada banyak cara bagaimana mereka nak memenangi perlawanan ini. Manakala untuk Jerex Kelantan, ianya hanyalah front to back sahaja dalam situasi ini. Run to back berhadapan dengan chip yang boleh bermain daripada arah belakang itu yang cukup merisaukan. Pada waktu yang sama, macro gameplay daripada Daniel pun cukup cemerlang apabila dia mendapatkan kill awal ke atas main ketika tadi sebelum memulakan team fight di kawasan turtle itu yang menunjukkan gerakan macro dia yang cukup cukup cemerlang. Dan GMS Kelantan, satu lagi masalah yang saya nampak sekarang ini, mereka tak boleh nak sentuh Izanami langsung ketika di dalam team fight, ketika dalam war. Dua kali dah saya dapat lihat Izanami bebas saja Menggunakan lantern flare-nya Crimson Beaker dia 4-4 sekarang ini Monster Monster seorang-seorang dekat bahagian bawah dia asak terus ah, Tak sempat nak buat apa-apa Kalau dah datang 5 orang kejam macam tu Bagi je lah nyawa secara percuma Pada masakan homeboys Ini yang menjadi masalah yang besar Dengan adanya Dangerous Boost ini Ada banyak ruang Tempat persembunyian chip Untuk melakukan serangan hentap Jadi ini adalah tekanan lebih tinggi lagi kepada JMX Lantan untuk memastikan di manakah posisi Daniel ini. So far shortcut yang telah digunakan oleh Daniel pada saat ini semuanya membuahkan hasil dan hasilnya adalah kutipan kill. Kalau seorang saja pun dah cukup besar dah reward ataupun ganjaran yang dimiliki oleh pasukan Homeboys kerana satu mereka dapat map control yang lebih besar yang kedua mereka dapatkan stacking Skypiercer untuk MelQT yang telah pun siap sebentar tadi jadi ada 10 stacking Skypiercer di tangan Granger ini dan Daniel yang paling teruknya lagi adalah dia boleh lakukan benda ini berkali-kali kali dan lagi dan lagi dan lagi. Selagi tak ada ketebalan ataupun ketahanan diri yang tinggi dekat Jamal Kelantan. Perubatan so, cerita yang terakhir tapi perbezaan level kedua-dua jungler agak jauh. Reza ada keros pafe Daniel masuk terus ke hadapan Mencari pemain daripada pasukan Jens Kelantan Namun begitu nyawa maimah berjaya mendapatkan Kuali Izan Ami terlebih dahulu MQ dia juga tak ada bermain dan dicatatkan oleh Emal Emal masih lagi mendagangkan darah seterusnya Daripada pasukan Jens Kelantan Namun begitu musuh dekat bahagian belakang ditumbangkan oleh Izan Ami, double kill dapatkan juga Sekaligus melakukan satu pergerakan yang cukup agresif Daripada pasukan Homeboy sendiri Menghalau pemain pasukan Jens Kelantan Daripada merapatkan kedudukan di turtle yang ketiga saya akan call it dengan lebih awal. Izarmi adalah MVP saya untuk game kali ini. Sekali lagi, untouchable. Tak boleh disentuh langsung dekat bahagian belakang. Sedangkan Sky Facer ada dekat Melkuti. Dia yang dapat double kill. Izan Nami ada pun Daniel. Ya, Izan Nami 6 kill, kosong macam 6 assist. Tapi Daniel 12 assist bermaksud setiap perlawanan yang Homeboys laksanakan, kedua-dua pemain ini 100% skill participation. Agak terkesima sedikit James Kantan pada saat ini disebabkan gerakan mereka semuanya dipatahkan oleh Daniel sama dia dengan portalnya sama dia dengan stunnya tersendiri dan again portalnya dia tu boleh dimanfaatkan oleh kesemua ahli uh, pasukan uh, homeboys pada saat ini dengan level yang cukup besar dengan itemization juga dan cukup jauh di antara kedua-dua pasukan ini. Ini yang ke-8 untuk kedua-dua pasukan kita tapi Daniel Tengok macam mana aktifnya dia untuk berada bagi hadapan Sebabkan adanya portal tu secara tak langsung memudahkan sedikit sebanyak uh, Untuk pasukan Homeboys lakukan team fight ke atas pasukan JX Kelantan Satu menara dekat bagian atas berjaya untuk dijatuhkan terlebih dahulu pasukan JX Kelantan Tapi sekarang ni pasukan Homeboys mereka yang cuba untuk pancing JX Kelantan ni tunjukkan muka kelima-lima pemain mereka Dalam situasi ini nak tak nak, GMX Kelantan kena mengambil risiko Mereka kena mencari di mana kamera ke team The Kling Eagle diikuti oleh MKT penggunaan Ruby untuk menangkap dan juga burst MKT secepat mungkin adalah jawapan untuk JMX Santan mendapatkan kemenangan. Tetapi lihat bagaimana Homeboy memastikan MKT sentiasa dilindungi. Kakuri, macam mana sekarang ni untuk JMX Santan? Mereka tak ada hero poking daripada jarak jauh seperti Gringer itu sendiri. Sebab Kimi pun nak buat apa sekarang ni? mereka mengharapkan mereka boleh cangkis sedikit sedikit nyawa mereka Dan mereka cuba nak all in mungkin dengan Baxia atau dengan Matilda tapi perkara itu tak dapat nak dilaksanakan langsung dengan drafting yang mereka telah bawa masuk sekarang ini. Jimmy kita ketepikan. Okey. Sebab dia hanya mampu untuk lakukan poke di jarak jauh. Okay. Tapi yang baru saja saya katakan seperti tadi adalah gerakan negatif Madin dan juga MKT untuk memastikan sekurang-kurangnya mereka dapatkan Mel Kitty ataupun Izanami. Salah satu perlu dilenyapkan dalam mana-mana team fight sebelum mereka mendapatkan kemenangan di dalam team fight tersebut mean perbezaan level pun dah semakin ketara sekarang ini Riz. Tengok Jaja level 10. Nak dibandingkan dengan pasukan pihak lawan Daniel level 9. Jadi Roma dengan jungler pihak lawan satu level je perbezaan. Menunjukkan Jaja sangat ketinggalan pada saat ini. Dan bila level pun ditinggalkan jauh, Retribution Battle tu tak payah dipersoalkan lah sebenarnya. Jadi susah tau sekarang tu JS Kelantan. Mereka sama ada nak kena cuba untuk lakukan serangan secara backline. Tapi nak pergi ke backline pun payah. Ada pula chip daripada Daniel tu yang macam masa dia nak buka map? Kalau boleh map tu 24 jam, dia yang pegang mata-mata dia semua ada dekat sepanjang uh, sama sama-sama dekat dengan Lord atau mungkin dekat bahagian dengan kawasan pemain sahaja Selatan sendiri. Tak ada sesiapa di kawasan Lord, mudah sahaja. Emal eh, tapi Jaja. Uh. Dah hmm. agak agresif tapi tak percaya juga Emal dapat kalor pada kali ini pasukan homeboy Jaja tersekat Jaja mungkin akan terpaksa akur apabila ditumbang kali Emal Kali ini ada percubaan seterusnya daripada pasukan homeboys Untuk menjadi mangsa daripada pasukan Jaja Dan Booster tersekat Dekat bahagian tengah Hilang terus dekat tangan Mel Cutie Meninggalkan tiga orang pemain saja dari pasukan Jaja Tetapi Tapi sakitnya damage daripada pasukan Hompa Jaja Nabi hanya shut dia memberikan Cutie kill yang seterusnya Tak apa begitu hilang double kill Weh sakit tu Triple kill Beda juga di dalam Raja jangan sekarang yes, terpaksa terima semua. kemas apa yang dilaksanakan oleh pasukan Homeboys ketika tadi mengetahui dekat jajar level yang cukup jauh dia tak boleh nak lakukan contest walaupun dia cuba akan tetapi team fight yang dilaksanakan oleh pasukan Homeboys tu slow and steady saja makan monster dekat bahagian hadapan makan MQ dekat bahagian hadapan Izanami buat laku pengacau uh, pengacauan dekat bahagian belakang and then serta merta Daniel buka portal dekat bahagian belakang lagi membenarkan MQT dapatkan maniac dia sekarang ini dia masuk terus tak cakap apa-apa ini bila tarik bahagian bawah cuba dia dapatkan walaupun ada tarikan yang dilakukan sebentar tadi oleh MQT mencari jumpa pemain pasukan Homeboys masih lagi diteruskan juga Emal dekat bahagian belakang. Di dalam itu maka Emal cukup agresif. Cuba tampaklah seorang pemain berjaya untuk tumbangkan pemain namun begitu sempat untuk digugurkan musuh dengan permainan shutdown ke atas Emal sebentar tadi memberikan magic skill yang seterusnya. Namun begitu inhibitor tarik dekat bahagian bawah berjaya untuk diruntuhkan oleh lepaskan Homeboys. Yang perlu kita persoalkan sekarang ini ada decision making untuk JMX Tantun. Sebab kalau kita lihat Tim Kitty ada je damage mencukupi tetapi gerakan negatif masih lagi tidak ada sinergi di antara Madin dan juga Im sebentar tadi dan itu belum lagi kalau kita nak bincangkan tentang pengambilan lot baru saja kita bincangkan tentang perbezaan level di antara kedua-dua jungler tak sepatutnya mereka cuba untuk contest pun sebentar tadi the idea is adalah untuk Im lakukan tarikan follow up dengan Maimas uh, ultimate dan tak, damage tak, daripada tak. daripada Maimas itu sendiri tapi Perkara itu sangatlah sukar untuk dilaksanakan. Kalau boleh dilaksanakan sekalipun, belum tentu lagi GMX Kantan ada firepower yang cukup untuk menjatuhkan target-target yang dikenakan Ayuh, I'm of dan belum tentu lagi perkara itu dapat dilaksanakan disebabkan Daniel akan sentiasa berada dekat bahagian belakang anda melakukan pengacauan buka portal target semua dah tak ada dekat depan target semua dah dekat bahagian belakang dah nanti itu yang menjadi masalah sekarang ini pada minit yang ke-12 6,000 gol yang memisahkan kedua-dua pasukan Ayuh, agak jauh tetapi kalau JMX Santa masih lagi mampu untuk bertahan mereka mampu untuk mengejar perbezaan tersebut namun begitu Mel City dah terlapas selesa dah 7 kill, kosong kematian, 5 assist. Kai Pierce juga pastinya mampu untuk meleburkan dan nyawa JMX Panther dengan begitu mudah. Kalau masa ini sekarang, ni kan, kalau kita nak cerita masalah, eh. tadi kita nampak Jaja dia ada satu idea cuba untuk melakukan satu isu dan lot. Tapi kalau daripada sudut level dah beza jauh, nak tak nak, mereka kena pastikan Emal hilang dululah. Kalau untuk pasca Jaja sekarang, mereka nak cuba untuk melakukan satu pergerakan agresif, terutama dekat lot yang kedua. Sama ada mereka nak habiskan Emal dulu Ataupun mereka nak habiskan Izanami antara dua pemain ni Sebab kenapa saya kata Izanami ataupun Emal Sebab kedua-dua pemain ni yang akan jadi salah satu uh, Pembukaan team fight sendiri untuk masukkan homeboy okay, Daniel dia tahu target Aduh. tu adalah monsters Dia terus kata tak apalah. It's okay, saya back off dulu. Tapi kalau target tu Imputi, target tu Jaja, target tu Maima, confirm dia akan buka portal itu dengan serta-merta. Tapi sekarang ni dia reset dulu kedudukan dia. Dan membenarkan JMX Kelantan untuk berligar-ligar terlebih dahulu mencari ruang yang terbaik. Oh, Emal terus pergi ke belakang mencari posisi MQT sebenarnya. Monster dekat bahagian depan masih lagi cuba untuk mencari mangsa daripada pasukan Homeboys. Namun begitu Izanami dikejar, diasap untuk sangat ke belakang tapi tak QT. Dekat bahagian depan baru saja menjelaskan Monster Daniel dekat depan mencari MQT. Portal telah dibuka begitu saja. Jaja dikejar, Jaja cuba untuk dicari terlebih dahulu. Daniel menunjukkan muka di bahagian harapan menadah segala damage yang dikeluarkan. Namun begitu seorang pemain daripada pasukan JMX Kelantan berjaya untuk dijatuhkan. Homeboys nampak ada peluang lebih besar untuk mereka dapatkan lock pada kali ini. Tapi Jembat Sekalantan macam nak cuba lagi sebenarnya. Terangkan tak dekat bawah tu dah tak ada tu. Dan yeah. ke bagian atas pun dah kena pressure sekarang ni. Sikit lagi pecah independent tersebut, James Sekalantan. Saya tak rasa mereka boleh contest lock ini dan kena bermain lebih defensif lagi. Percuma. Kini okay, berada di bahagian atas di laptop kanan sebentar tadi mereka tidak bersiap sedia untuk melaksanakan serangan dan kontes dengan begitu baik. Lihat bagaimana permainan Marco daripada Homeboys bermain kiting walaupun Jamie Santan yang cuba untuk melakukan serangan balas sebentar tadi mereka cuba tak? untuk mendapatkan email gagal. Izanami yang berada di sebelah kiri mereka cuba untuk mendapatkan berjaya dikaitingkan dan yang sebaliknya monster yang dikorbankan ditinggalkan di bahagian belakang. Ini menunjukkan bagaimana Homeboys faham di mana mereka berada dalam kelebihan daripada sudut pergerakan. Posisi jauh lebih hebat lagi berbanding dengan JMX Kelantan. Saya suka apa yang dilakukan oleh Daniel. Gerakan makro dia baik, gerakan mikro dia pun baik. Tak terburu-buru pun. Dia nak buka portal, dia nak lakukan stun. Cukup sekadar mengusir saja pasukan James Lantan dan bila dia sedar okey ini bukan keadaan yang terbaik untuk aku nak teruskan fight ni back off terlebih dahulu dapatkan lot dan kita reset balik kita cycle balik dan sekarang ni James Lantan harus siap sedia bentuk pertahanan mereka Loris Pahwe pada Reza mencari mangsa dekat bagian rapat daripada seorang James jatuh pada kawan bagian MLQT MLQT jika ada dua dengan tengah MLQT masih lagi cuba untuk mencari Crystal terlebih dahulu dan WML yang cuba untuk asal triple ke tempat MLQT tapi Crystal yang masih lagi fokus kalau pasukan Hoboy skill yang pertama Poin yang pertama untuk pasukan Homeboys Menamatkan perlawanan dan berhadapan dengan James Kelantan. Kemenangan yang bersih, kemenangan yang cukup cemerlang telah pun dihasilkan oleh pasukan Homeboys ketika tadi. Pujian harus kita berikan kepada Daniel dengan gerakan macro dia, berkali-kali mencari backline pasukan pihak lawan dan pujian kedua harus diberikan kepada Izanami bagaimana dia membuka Crimson Beacon dia pada saat yang paling sesuai. Flanking yang dia lakukan tersendiri juga menyebabkan JMS Kelantan keliru sama ada kita nak kejar Izanami ke kita nak kejar Daniel ke kita nak kejar Imal juga pada waktu yang sama Jadi itu yang menyebabkan GMS Kelantan Shock call mereka Saya rasa cukup bercelaru laru sebenarnya tadi Dan tak dilupakan juga Tentang Mel Kitty Yang bijak melihat Di mana pasukan musuh bercelaru Di manakah posisi mereka sepatutnya berada Bijak Mel Kitty menggunakan peluang tersebut untuk mencari mangsa mengeluarkan damage secara percuma sehingga beliau berjaya untuk mendapatkan maniac sementara ini. Benar sekali. What a good debut daripada Daniel. Persembahan yang cukup cemerlang uh, sebentar tadi menggunakan hero chip yang bukan mudah memerlukan tahap macro yang cukup tinggi dan juga kefahaman game yang sangat-sangat tinggi untuk membuka map, membuka portalnya pada waktu yang sama dan mengetahui bilakah waktu yang patut dia agresif atau bila waktu dia patut bermain secara defensif sedangkan ada ganjaran yang lebih besar boleh dimiliki. Jadi sekarang ini kita nak mengulas dengan lebih lanjut lagi tentang apa yang telah berlaku.